Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melakukan kunjungan hormat ke atas Presiden China Xi Jinping di Dewan Besar Rakyat petang tadi. Perdana Menteri disambut Presiden Xi Jinping sebelum bermesyuarat hampir sejam. Perbincangan tertumpu kepada langkah-langkah baharu bagi menyemarak hubungan dua hala kedua-dua negara. Turut dibincangkan pendekatan lebih konkret dalam mengukuh perdagangan dan kerjasama politik. Malaysia tidak akan benarkan mana-mana kuasa besar membuat keputusan dan menentukan hala tuju masa depannya. Tegas Perdana Menteri, sebagai sebuah negara yang bebas dan merdeka, Malaysia akan mempertahankan kedaulatannya dan menentukan perkara yang terbaik untuk negara. Bagaimanapun, Malaysia sentiasa terbuka menjalin kerjasama dengan mana-mana negara merangkumi pelbagai aspek. Adun Tanjung Bidara, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof secara rasmi dilantik sebagai Ketua Menteri Melaka ke-13 hari ini. Istiadat penggunaan surat cara pelantikan dan angkat sumpah jawatan Tan Setia serta sumpah simpan rahsia Ketua Menteri Melaka ke-13 dilaksana di hadapan Yang di-Pertua Negeri Melaka. Istiadat berlangsung di Dewan Seri Utama Pejabat Yang di-Pertua Negeri Melaka di Seri Melaka, Air Keroh. Sementara itu, pengumuman Esko Baharu Kerajaan Melaka seramai 10 orang akan dibuat dalam tempoh 48 jam. Datuk Seri Abdul Rauf berkata, langkah pantas diambil untuk memastikan urusan pentadbiran Kerajaan Melaka tidak tergendala jika berlaku kelewatan melantik barisan Esko. Isu tarikh Hari Raya Aidilfitri, JAKIM mohon orang ramai tidak membuat sebarang andaian awal berkenaan tarikh 1 Syawal. Ia susulan tular satu tangkap layar gegantung di sebuah masjid berkenaan pemberitahuan akhir Ramadan 1444 Hijriah. Semua pihak dimohon menghormati ketetapan Majlis Raja-Raja mengenai perkara tersebut. Susulan insiden bumbung runtuh membabitkan sebuah blok di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Ceras Jaya semalam. Kementerian Pendidikan akan bekerjasama dengan Kementerian Kerja Raya dalam usaha memantau sekolah yang disenaraikan daif serta tidak selamat. Setakat ini, sebanyak 830 buah sekolah disenaraikan sebagai bangunan daif di antara skala 6 hingga 7 terutama di Sabah dan Sarawak. Bas sekolah dan pengangkutan awam dikecualikan daripada subsidi bersasar bagi diesel untuk mengelak berlaku kenaikan tambang. Bagi subsidi bersasar petrol, satu jawatan kuasa khas telah ditubuh untuk melihat kepada kaedah pelaksanaan. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak gagal dapatkan kebenaran menyemak keputusan Mahkamah Persekutuan sekaligus mengekalkan sabitan serta hukuman kesalahan menyeleweng dana SRC International Sinan Berhad terhadapnya. Dalam keputusan majoriti 41, keputusan dibacakan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Vernon Ong Lam Kiat disokong 3 hakim lain termasuk Hakim Mahkamah Rayuan. Tular pukul imam, pelaku dirujuk ke Hospital Permai Johor Bahru. Ahmad Faizan Abdul Rashid, 38 tahun, hanya menjawab, "Saya terdengar suara," selepas pertuduhan ke atasnya dibacakan. Mahkamah Majistret Kuantan memerintahkan perkara itu sebelum kes disebut semula pada 22 April. 6 lelaki dan seorang wanita tempatan diberkas dalam 3 serbuan sekaligus membongkar kegiatan 2 sindiket pengedaran dadah di sekitar Lembah Kelang. Dadah jenis metafetamin dan heroin bernilai RM11.034 juta dirampas selain barang sitaan bernilai RM191,080. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Taktik menyembunyikan dadah dalam bungkusan teh Cina dibongkar. 186.3 kilogram syabu bernilai RM6.1 juta dirampas hasil operasi di Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. 6 lelaki, 5 daripadanya warga asing, dipercayai terlibat dengan sindiket antarabangsa berusia 21 hingga 45 tahun ditahan. 7 kenderaan dan sebuah bot gentian turut disita. Dadah berkenaan dipercayai cuba diseludup ke negara jiran. Di Johor Bahru, 3 individu ditahan manakala 7 lagi melarikan diri selepas memukul seorang pengusaha kedai makan dan rakannya. Mangsa berusia 44 tahun dan rakannya 29 tahun cedera di perut dan kepala. Polis masih menyiasat motif kejadian dan kes disiasat mengikut Seksyen 148 dan Seksyen 427 Kanun Keseksaan. Polis menahan seorang lelaki menjual mercun dan bunga api tanpa permit. Pelbagai jenis mercun dianggar bernilai RM80,000 turut dirampas. Lelaki tempatan berusia 25 tahun itu ditahan ketika sedang menjual mercun di tempat letak kereta Bandar Baru Samariang. Kes disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957. Seorang kanak-kanak berusia 4 tahun antara 3 mangsa yang cedera dalam kebakaran di sebuah rumah di Taman Dinding Setiawan Perak. Punca kejadian dan jumlah kerugian sedang disiasat. Operasi pemadaman api berakhir tengah hari tadi.
Karnival Madani Jualan Rahmah bakal berlangsung dengan penawaran harga kompetitif serta 20% lebih rendah berbanding harga pasaran. Anjuran Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia, lebih 3,000 outlet dikenal pasti di seluruh negara. Karnival bakal menawarkan jualan 50 jenis barangan keperluan asas dari kedai runcit milik koperasi. Jualan Rahmah di PPR Batu Muda menawarkan pelbagai juadah di bawah harga RM5 dengan menu berkualiti kepada penduduk setempat. Perinciannya bersama wartawan Ravin Samugam. Silakan, Ravin. Ya, dia, Jualan Rahmah di PPR Batu Muda mendapat sambutan yang amat menggalakkan daripada penduduk di sini. Penduduk di sini juga menerima kupon menu Rahmah sebanyak RM25 untuk setiap keluarga yang melibatkan lebih 2,000 unit di PPR di sini. Saudara, anggaran jualan hari ini mencatat lebih RM50,000 bagi setiap jualan menu Rahmah yang ditawarkan di sini sejak petang tadi. Selain membeli dengan harga yang murah, mereka juga dapat peluang untuk menikmati menu Rahmah dengan menggunakan kupon yang disediakan. Saudara, saya difahamkan 18 gerai jual makanan dan minuman disediakan di sini. Jualan Rahmah kali ini melibatkan 15 pasar raya di Parlimen Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan terdapat 3 pasar raya yang turut menawarkan set makanan dan minuman menu Rahmah yang bernilai RM5 ke bawah. Jualan Rahmah ini diadakan setiap 2 minggu, iaitu pada Sabtu dan Ahad bermula 25 Mac lalu khususnya untuk warga ibu kota. Saudara, Majlis Pelancaran Jualan Rahmah dan Majlis Iftar sempena Hari Pengguna Peringkat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur di PPR Batu Muda disempurnakan oleh Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Senator Fuzia Saleh. Sumbangan bayaran tanpa tunai melalui e-dompet turut disampaikan pada hari ini kepada 200 pelajar tingkatan 6 dan ke atas. Yang kami pasti, pelancaran pada hari ini iaitu Jualan Rahmah di PPR Batu Muda amat memanfaatkan penduduk di sekitar kawasan ini. Penduduk yang ditemui pada hari ini turut berharap program ini akan diteruskan dan diperluaskan pada masa yang akan datang. Baiklah saudara, demikian sahaja lintas langsung saya dari PPR Batu Muda di sini. Kita kembali ke studio bersama rakan penyampai kita, Dia, menerusi Kanta 744. Dia, silakan. Baik, terima kasih Ravin. Lebih 800 premis makanan di tapak Bazar Ramadan di Melaka telah diperiksa Jabatan Kesihatan Negeri dalam tempoh seminggu. Turut diperiksa 14 premis kilang membabitkan kilang ais, kilang mi serta kilang memproses ayam dan daging. Sebanyak 6 kompaun dikeluarkan bernilai RM3,250 terhadap 6 kilang atas kesalahan di bawah Peraturan-Peraturan Kebersihan Makanan 2009. Kehadiran Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Bazar Ramadan Labuan Walk petang tadi menjadi tumpuan orang ramai. Baginda diiringi Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah meluangkan masa kira-kira sejam membeli juadah berbuka puasa dan beramah mesra dengan pengunjung di bazar berkenaan. Al-Sultan Abdullah sebelum itu berkenan merasmikan Masjid Al-Sultan Abdullah di Kampung Sungai Bedaun Labuan tengah hari tadi. Baginda turut berkenan menunaikan solat Jumaat bersama kira-kira 1,000 penduduk kampung di masjid berkenaan. Sempena Aidilfitri, KTMB tawar 4 perjalanan tren khas ekspres Lambayan Aidilfitri ke pantai timur laluan KL Central Tumpat. 1,864 tiket ditawarkan untuk tren khas itu. Perjalanan dijadualkan pada 19 dan 20 April bagi laluan KL Central ke Tumpat, manakala bagi laluan Tumpat ke KL Central perjalanan pada 24 April dan 25 April. Orang ramai datang mengambil rumput di Stadium Bukit Jalil untuk dijadikan barang kenangan. Ia selepas Perbadanan Stadium Malaysia menawarkannya secara percuma. Pemberian rumput padang itu adalah bersempena ulang tahun ke-25 Bandar Sukan Kuala Lumpur dan bertujuan menyumbang semula kepada rakyat. Ke arah mencapai matlamat Bandar Pintar, Majlis Bandaraya Shah Alam bakal mewujudkan kawasan mesra warga emas. Ia bagi membolehkan golongan itu melakukan aktiviti riadah dan terapi. Lokasi yang dicadang di tanah milik PKNS di Seksyen 13. Selain itu, penambahan kamera lita tertutup CCTV di kawasan tertentu akan dibuat sebagai langkah keselamatan.
Juri utama New York mengundi untuk mendakwa bekas Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Dia dilapor membayar $130,000 kepada seorang pelakon lucah bagi merahsiakan hubungan mereka menjelang pilihan raya Presiden 2016. Bekas peguam Trump, Michael Cohen, memberitahu Kongres pada 2019, dia merupakan individu yang bertanggungjawab untuk membuat pembayaran kepada pelakon itu bagi pihak Trump. Dakwaan jenayah terhadap ahli politik berusia 76 tahun itu akan dilakukan di Pejabat Peguam Daerah Manhattan. Sekurang-kurangnya 35 maut, lebih 30 lagi terperangkap dalam kejadian bumbung kuil runtuh di Madhya Pradesh, India. Insiden menyebabkan lantai dan palang keluli turut rosak ketika penganut sedang melakukan ritual keagamaan. Rakaman televisyen menunjukkan pasukan penyelamat guna tali dan tangga untuk capai mereka yang terperangkap di dalam perigi. Kemerosotan kadar kelahiran di Jepun menimbulkan ancaman baru. Semakin banyak sekolah ditutup dan kira-kira 450 sekolah di negara matahari terbit itu ditutup setiap tahun. Antara 2002 dan 2020, hampir 9,000 institusi pendidikan tersebut menutup pintu selama-lamanya, menyukarkan kawasan terpencil untuk menarik penduduk baru dan lebih muda. Tahun lalu dianggarkan jumlah kelahiran berkurangan sehingga bawah 800,000. Jepun umum rancangan kawal ekspor 23 komponen chip semiconductor. Ia dijangka berkuat kuasa Julai depan. Tindakan itu bagi mengelak pemodenan teknologi ketenteraan. Satu pendapat umum mengenai rancangan itu akan dilaksana. Langkah tersebut telah dibuat Belanda, Taiwan dan Amerika Syarikat bertujuan mengekang akses dan pengaruh China dalam mempertingkatkan kuasa ketenteraan modennya. Kementerian Kesihatan hanya belanjakan 35% daripada peruntukan farmasutikalnya melalui Farma Niaga. Peranan Farma Niaga terhad kepada aktiviti logistik dan pengedaran produk selain menyimpan stok ubatan. Sementara pemilihan pembekal, produk dan harga ditentukan sepenuhnya oleh Kementerian melalui tender terbuka. Syarikat itu kini menyediakan perkhidmatan kepada lebih 2,000 fasiliti kesihatan kerajaan seluruh negara. 16.16 juta orang, itu jumlah tenaga buruh di negara ini. Ia merekodkan pertambahan 473,000 pada Januari lalu. Manakala kadar inflasi pada bulan yang sama mencatat peningkatan lebih perlahan berbanding Disember 2022. Momentum pemulihan dijangka berterusan meski pada kadar lebih perlahan dan ia disokong impak terhadap sektor pelancongan susulan, pembukaan semula sempadan China serta pemulihan berterusan pasaran buruh. Jalinan pembayaran kod QR rentas sempadan Malaysia Singapura dilancar. Bank Negara menyifatkannya satu langkah ke hadapan dalam merealisasikan visi rangkaian sistem pembayaran runcit ASEAN. Pihak berkuasa monetary Singapura pula optimis jalinan itu akan merangsang perdagangan rentas sempadan. Pelanggan institusi kewangan terlibat boleh melakukan pembayaran runcit dengan mengimbas kod QR Duit Now dan Next2. Penggunaan e-invoice akan diperhebat mulai tahun depan. Bukan sahaja mampu menambah pendapatan negara, sistem invoice elektronik itu dapat memastikan ketelusan maklumat perniagaan sekaligus menangani pihak yang culas membayar cukai. Model sistem percukaian negara ketika ini dikatakan tidak mampan. Pendapatan negara daripada cukai hanya 11.5% daripada KDNK berbanding 38 negara di bawah OECD lain yang puratanya lebih 30%. Tren kenaikan ringgit akan berterusan disokong ekonomi domestik yang optimis. Secara purata, lebih kukuh kepada RM4.20 dan mencecah paras RM4 berbanding dolar Amerika pada penghujung tahun ini. Demikian jangkaan MIDF Research. Mata wang tempatan itu berada dalam kedudukan baik untuk mengukuh. Ini memandangkan ekonomi domestik berada pada momentum memberangsangkan. Paparan itu mengakhiri Kanta 744. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Salam Malaysia, Madani.